Jadi begitulah kalau tuan-tuan tengok dalam TV, begitulah cara mereka beroperasi di dalam satu tempat. Tetapi itu dia menipu rakyat di China. Bagi kita di Malaysia ni, amatlah sedikit ini yang buat di Malaysia. Kebanyakannya akan pergi ke China, pergi ke Thailand, pergi ke luar negara untuk menipu kita di sini. Dia set up dia punya base di, katalah di Thailand, dia akan telefon mangsa-mangsa di Malaysia dan mereka itu adalah orang Malaysia. Dia tidak menipu kita ni di sini. So dia akan gunakan teknologi zaman sekarang ni, iaitu voice over internet protocol. Apa nombor telefon yang dia mau keluar di telefon kita, dia boleh type di komputer. Dia nak pakai nombor bukit aman, dia akan masukkan dalam sistem tu. Kita tengok, ini memang nombor bukit aman. Kalau kita letak, kita telefon balik pun, akan bukit aman yang akan angkat. So dia akan hubungi kita, mengatakan kita ada kes. Kenderaan kita digunakan oleh seseorang di Kedah, langgar hari, meninggal. Kita dah takut. Kita pun ikutlah arahan dia. Okey, saya sambungkan you dengan pegawai di Kedah. Dia pun sambung. Dia tak sambung di Kedah, orang sebelah dia je. Dia passing, okey, orang ni dah nak kena dah ni. Dia kata, you jadi corporal ke, you jadi inspector ke. Dia pun tambah garam lagi. Oh, cik ni, kejadian ni tak boleh ni, nombor kereta cik dah naik. Kena. Dan maklumat-maklumat yang dia dapat ni biasanya betul. Nombor kad kenalan kita, nombor kenderaan kita. Tetapi pada ketika itu, mungkin kita tidak di sana. Kita di Bangi je. Macam mana boleh kita langgar orang kat Kedah? Macam mana kereta kita boleh berada di Kedah? Tetapi dia menggunakan salah satu naluri kita, kelemahan naluri kita ni, sebagai punca untuk dia mendapat peluang menipu kita. Panik. Panik, kelangkabut. Tak mau tanya orang. So, benda-benda inilah. Bila kita dihubungi, kita panik, kita takut, kita ikut je arahan dia. Waktu itulah kata, oh cik kena, apa-apa akaun cik kena alihkan pergi satu akaun lain. Kita simpan dulu. Takut nanti kadang pihak polis akan datang rampas cik punya duit semua. Kita pun takut, tak tanya anak ke, tak tanya bini ke. Pindahkan duit kita. Bila pindahkan dia, alhamdulillah lah kat sana orang ni dah kenal. So sikap panik, kelangkabut, tidak mahu bertanya, tolong bagi tahu. Saya ingatkan diri saya, tuan-tuan boleh bagi tahu dengan anak ini, dengan kawan-kawan, jiran. Jangan kelangkabut, jangan terkejut, jangan panik. Balai polis terdekat, SI Zubir ada, siapa ada nombor telefon, dia tanya dia, SI, saya terima panggilan telefon daripada ni, betul ke tidak? So pastikan dulu dengan balai polis yang terdekat, tuan-tuan boleh hadir, tuan-tuan boleh bertanya. Dan jangan kelangkabut, ikut sahaja dia punya cakap, arahan-arahan daripada. Walaupun tuan-tuan terima panggilan daripada bank, cik, akaun cik ni dah kena hack, cik kena alihkan dulu, kena bagi pin number ke, tag number ke, kita hantar apa semua. Jangan. Bank tidak akan hubungi pelanggan dia melalui telefon. Kalau ada apa-apa juga yang dia minta, even saya sendiri pun, bila ada bank telefon nak offer kat kredit ke apa, tak apa, saya akan pergi ke cawangan yang berdekatan. Ambil jalan selamat. Tak apa, tak apa. Kalau saya nak, saya pergi cawangan berdekatan. Walaupun itu betul-betul vendor dia ke dia punya syarikat yang dilantik untuk buat marketing. Tuan-tuan boleh cakap tak apa, terima kasih, saya akan hubungi kepada bank berkenaan, bank berdekatan untuk dapat maklumat lanjut. Maklumat lanjut. Penipuan, kalau tuan-tuan tengok, saya bagitahu lah, 2017-2018 peningkatan beratus juta ringgit mangsa-mangsa kes penipuan. Walaupun pihak polis telah berusaha berkempen memberi kesedaran kepada orang awam, tetapi masih juga terdapat mangsa-mangsa, terutama sekali orang-orang yang dah berpencin, yang dah berusia lah. So kadang dia duduk sorang-sorang, dia tak tahu, tak ada tempat bertanya, dia ikut saja arahan daripada sindiket dan akhirnya dia menjadi mangsa. Jenayah-jenayah lain saya rasa amat kurang lah, macam pecah manah ke ataupun wang palsu ke, amat sedikit. Tetapi sedikit-sedikit scammers ni memang kita tidak pernah tidak terima report
setiap hari mesti ada akan datang, sama ada sudah tertipu duit, sudah ada kerugian, ataupun dia sedar dia akan ditipu, jadi dia hanya datang buat report bagi maklumat kepada kami lah. So tuan-tuan berhati-hati, jangan fikir kita tahu hari ini kita mungkin tidak kena esok. Kalau sampai masa dia, sindiket ni akan menggunakan seboleh-bolehnya, sejahat-jahatnya peluang untuk tekan kita. Kita mungkin cakap, aku boleh nanti ni kalau dia call. Tapi bila dengan macam-macam ubutan dia bagi, kalau cik tak buat ni nantikan dalam masa tempoh beberapa minit polis akan datang pergi rumah cik, kita dah takut, kita ikut arahan dia. Even seorang sahabat saya, seorang datuk juga, tiap-tiap minggu 3-4 kali keluar minum kopi dengan dia, pun kena juga RM40,000. Nak pergi sembahyang maghrib, saya boleh singgah tuan, pergi bank transfer duit kepada dia ni. Dia kata, dah azan dah tu, dia kata, kenapalah saya tak terfikir nak telefon tuan. Akhirnya dia kena RM40,000 dia kena. Dia cakap, nak buat macam mana Datuk? Bukan rezeki Datuk RM40,000 tu. Kita hari-hari minum kopi pun saya dah cerita dah macam-macam, Datuk pun boleh kena. So berhati-hati dalam menjawab panggilan telefon. Dan sekiranya tuan-tuan rasa maklumat tuan-tuan telah diperolehi dan disalahguna oleh pihak ketiga, boleh datang ke balai buat report. Kita ada juga PDPA ini untuk data peribadi. Kita ada agensi yang menyiasat, yang mengawasi dia data peribadi ini. Jika tuan-tuan ada maklumat, ada apa-apa informasi berkenaan, mungkin ada satu rumah di lot banglo ke tiba-tiba nampak ramai orang yang mencurigakan, boleh salurkan kepada kami. MO diorang ni banyak, sama ada di diorang sewa satu bangunan penuh ataupun diorang sewa lot banglo. Sleeper banyak tapi bertutup je, something wrong lah. Orang datang hantar makanan, tu mungkin ada skema yang sedang beroperasi di kawasan tuan-tuan, sama ada skema ke ataupun juga pusat call center lah, kita panggil situ call center, dia duduk ramai-ramai buat call. So tuan-tuan boleh salurkan maklumat kepada kami. Dan saya rasa jenayah, dari sudut jenayah di kawasan ni,